Relax lah. Hello. Awak ada masa nak tengok magic saya, betul? Cuba awak cakap stop kat mana yang awak nak. Cakap stop. Stop. Sini eh. Okay. Ingat kat awak? Okay. Okay, sekarang suruh sini. So saya cong je. Cong, cong. Okay, sekarang ni saya tak tahu kat awak kat mana kan. Jadi saya akan cuba guna mulut saya untuk cari kat awak. Awak percaya tak? Tengok eh. Ta-da!